Penolakan, ejekan atau yang tadi pernah diancam bunuh, bagaimana berada me melalui fasa-fasa uh, tersebut selepas Islam? okey ada tak uh, menjadi mangsa kepada islamofobia ni? Ya? kami lebih menjadi mangsa kepada islam odium berbanding dengan islamofobia oh, okay. lah. Kalau islamofobia tu orang menjauhkan diri kan. Yeah, yeah. Tapi kalau islam odium tu orang menyerang. Kami ada uh, kaki tangan kami yang ketika buat street dakwah di di, di Bukit Bintang ni. Oh di sini ya. Yeah. Di Bukit Bintang oh, masya-Allah. Memberikan risalah. Hmm. Kemudian orang tu ambil bila ambil tengok dia dengan bengis. Allah Allah. Lepas tu sebab risalah tu adalah muslim love Jesus dan kami kita sebagai muslim memang mencintai Jesus right. Nabi Isa alaihissalam. Depan-depan dia depan -depan dikojak dia kan, okay. lepas tu dia pergi tarik baju. Allah, wow, oh. ini berlaku di Malaysia. Hmm. Ketika peristiwa itu uh, saya tak ada, ada. ada, saya tak ada oh, di situ. Tak ada, ya. oh, okay. ah. Yang buat begitu lokal, oh, oh, orang lokal, lah. oh. masya Allah. Dan sebab sebab tu setiap Volunteers dan tukar relawan Dan kaki tangan kami Yang nak terlibat dalam Street dakwah hmm. Dia wajib menjalani Latihan dengan kami hmm. Kalau tak pernah menjalani Latihan Kami benarkan turun okay. Tapi tak boleh bergerak Seorang-seorang oh, Latihan faham. apa tu Latihan hmm. bercakap Atau Latihan tangani. Tak tak tak, tak. Yeah. Latihan <laughs> bercakap Latihan okay. macam mana Mengendalikan situasi yeah, yeah. yeah, yeah. Contohnya yeah. macam tadi kan Macam hmm. tadi ha. Tapi so. disebabkan uh, Brother Azim Dia adalah ketua Street dakwah kami yeah, right. Dia dah lama bersama dengan kami okay. Dia boleh control hmm. Dia boleh control situasi Okay Situasi-situasi macam ini adalah situasi yang sangat biasa bagi hmm. kami sebab uh, kebenaran itu menyakitkan. Hmm. Dan kebenaran itu tak peduli pun tentang perasaan kita. Hmm. Dua campur dua adalah empat. Hmm. Walaupun kamu suka nombor lima, tak dia <laughs> nombor lima. Yeah, yeah. <laughs> Jadi kebenaran itu memang menyakitkan Allah dan kami faham. Allah kami Allah. faham. Allah. Kami faham. Yeah. Jadi uh, bukan itu saja Secara peribadi tak adalah orang nak berani sangat nak buat apa-apa dengan saya lah yeah, yeah, yeah. Yeah. setakat saya kata saya diugut pukul diugut bunuh tu dah banyak laporan polis saya buat dah hmm. kan uh, kerap eh begitu uh, ala biasa tegal biasalah Allah bagi saya kalau kita kalau takut di lambung ombak jangan berumah di tepi pantai yeah, yeah. itu dia kalau kita nak berdakwah kononnya kita nak meneruskan legasi Nabi hmm. kerana dok kononnya dakwah itu adalah sunnah Nabi hmm. maka kita juga kena faham sunnah dalam berdakwah itu adalah cabaran ujian ugutan dan sebagainya. Dia datang dalam bentuk package. Hmm. package. Masya kita Masya tak Allah. boleh kata saya nak berkahwin ni saya nak merasa kebahagiaan je. Ha. Saya tak nak merasai perbezaan dan pertengkaran. Tak boleh. <laughs> tak boleh. Tak <laughs> boleh. Dia package. Sehingga kena juga dia, kan? dia, dia, <laughs> dia macam ni. Kalau kata aku tak nak bergaduhan. Okay, kalau macam tu aku kena kahwin dengan bini yang yang <laughs> yang bisu Kahwin dengan bisu pun dia hentak meja Benda tu datang dalam bentuk package hmm. So bagi kita nak meneruskan Legacy dakwah tu hmm. Kita teruskan saja yeah. Dalam kita. cabaran berdakwah itu uh, Kepada non-Muslim atau bukan Islam hmm, Penolakan Ejekan Atau ya tadi pernah diancam bunuh Bagaimana berada me Melalui Fasa-fasa uh, tersebut dia akan ingatkan saya Kepada satu kisah Daripada Nabi SAW Ketika Salam. awal dakwanya ya. Yang Khatijah binti Kuwait Membawa Nabi Pergi berjumpa Dengan hmm. Waraka Ibn Naufal Dan Ketika Khatijah Menceritakan tentang Apa yang berlaku pada Nabi hmm. Waraka Ibn Naufal Terus berkata Sesungguhnya Itu adalah Malaikat yang sama Yang membawa wahyu Kepada Musa hmm. Dan kemudian Waraka dia sambung Dan dia kata Alangkah baiknya jikalau ketika orang kamu, kaum kamu, menghalau kamu keluar dari Mekah, aku masih muda untuk mempertahankan kamu. Pada saat itu, kita kena faham konteks Nabi. Dia adalah Al-Amin. Wahyu baru turun. Dia tak sampai lagi, lagi kepada orang. Dan masyarakat Mekah menerima dia sepenuh hati. Nabi SAW bila dengar ayat ni, dia terkesima sikit. Dia tanya kepada warga, apa maksud engkau? Maksud engkau, kau buku quraisy akan menghalau aku keluar daripada Mekah. Hmm. Waraka jawab, dia kata, "Je, yeah, benar." Hmm. Kerana tiada seorang pun daripada mereka yang diberikan wayu yang melakukan apa yang kau lakukan yeah. kecuali mereka akan ditentang dan dihalau. Hmm. So maksudnya apa? Sunnahnya adalah dihalau dan ditentang. Ya. Yeah. Ugutan semua ni sunnah. Hmm. So bila macam tadi Tuan Haji sebut, ya. Yeah macam mana berhadapan dengan semua benda? Yeah, ya. Yeah. Well, the mind have done the preparations. Saya dah bersedia dari sudut minda saya, cara fikir saya. Yeah. Bila ada orang reject. Expected. Yeah. Bila ada orang caci maki saya. Expected. Bila <laughs> ada orang label saya. Expected. Bila ada orang ejek saya. Expected. Bila Allah. ada orang buat macam-macam kat saya. Expected. Allah. Kereta saya pernah disimba dengan chat. Masya-Allah. Pernah ya? Pernah. Allah. Di di depan pejabat saya aja. Ah. Hmm. Disimba dengan chat. Allah. So what? Apa tujuan orang yang simba chat? Supaya saya jadi takut, supaya saya berhenti berdakwah, hmm. supaya saya berhenti bersuara. Hmm. Jika kalau saya berhenti, siapa menang? hmm. Dia menang. Yeah. No, agama Islam yang akan menang. Saya kena teruskan, regardless of what. So kalau kita berhenti, syaitan happy, hmm. musuh happy, hmm. Allah happy tak dengan kita putus asa? Yeah. So term putus asa hmm. tu tak boleh ada dalam orang Islam. Masya Allah. Hmm. Hmm. طلب <applause> العطاء